أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة الله وبركاته. حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته والتابعين إلى يوم الدين. ثم الأرواح القبور والمؤمنين والمسلمات من مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع حقوق أجمعين، وخصوصا هذا المجلس. الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. آمين. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Ma ba'du. Al-mukarramun, tuan-tuan para ulama, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, para muslimin jamaah surau kita yang insyaAllah dirahmati Allah sekalian. Syukur Alhamdulillah, pada siang ini Allah memberikan perkenan pada kita untuk bertatap muka, bersatu hati, bersilaturahim, duduk ramai-ramai kita sebentar untuk kita zahirkan rasa syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita mengerjakan salah satu kefarduan ke atas. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, khatimul mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sangat sayang kepada kita umatnya. Bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita, ditinggalkan pada kita sunnah ataupun contoh tauladan yang boleh kita ikuti dalam segenap kehidupan kita sampailah nyawa berpisah dari badan. Semuanya itu sudah dicontohkan. Jadi tugasan kita ini sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuba untuk ikut sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu doa, dan doa ini tahun 2022 ni saya selalu dengar, dan doa ini pun pada pertemuan-pertemuan yang lepas kita dah share pada tuan-tuan sekalian. Jadi kalau boleh kita hafal, kalau kita tak boleh hafal paling tidak kita tahu terjemahan daripada doa ini apa. Ya, yakni rayuan dari seorang hamba untuk minta pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk direzekikan agar dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia merayu seperti itu. Jadi bunyi doanya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna mutaba'ata sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan boleh ikut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna mutaba'ata sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ya. Jadi ini ada qaulan wa fi'lan, zahiran wa batinan, ada panjang lagi, tapi kita ambil sedikit ini sudah sifatnya itu sudah menyeluruh. Jadi minta direzekikan Allah agar diberikan kemudahan untuk ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak tuan-tuan, kita akan berkira-kira, ya, kita akan berkira-kira. Setakat minum baca bismillah kemudian disudahi dengan alhamdulillah pun kita rasa malas nak buat. Setakat masuk masjid guna kaki kanan, keluar kaki kiri, kita rasa benda tu tak ada pembuktian secara saintifik. Apa benda tu keluar kaki kanan kaki kiri, tak ada benda lah. Ya, benda-benda yang simple seperti itu tuan-tuan. Setakat kita melaksanakan tahajud, apa sangatlah, semuanya kita tu akan berkira. Padahal itu sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita dah ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan puan-puan sekalian, tuan-tuan sekalian, insya-Allah akan dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan bahasa mudahnya kita ambil dari Al-Quran, satu ayat yang sangat popular pada bulan Rabiul Awal ini. Allah memberitahu kepada kita apa dia? Ayat berbunyi, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Sadaqallahul azim. Katakanlah wahai Muhammad pada umatmu, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian itu cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka kalian itu ikutlah aku. Ikut siapa? Ya, jelas ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak ikut Rasulullah, depan-depan Rasulullah mana sekarang ini? Jasad Rasulullah itu sudah tertanam. Rasulullah sudah tak ada. Secara jasad dia itu sudah tidak ada. Yang kita ikuti apa? Ya, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bestnya kalau kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, nanti ada balasan dari Allah untuk kita. Balasannya apa? Allah cinta pada kita. Yuhibbukumullah.
Jadi sebatas itulah tadi tuan, kita minum, baca bismillah, disudahi dengan alhamdulillah. Sekarang kalau diajarkan datang ke masjid, jangan sampai lupa niat iktikaf, biar segala sesuatunya itu dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada sunnah datang ke masjid, jangan duduk selagi kita tak melaksanakan 2 rakaat sebelum kita itu duduk. Kita laksanakan itu sebab kita cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari Jumaat disunahkan untuk kita banyak salat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kita buat sebab kita itu cinta. Simple, nampak benda itu tak ilmiah sangatlah tuan. Nanti insya-Allah Allah akan cinta kepada kita. Dan yang bestnya, kalau Allah tu dah cinta pada kita, antara hadiah yang paling besar untuk kita apa? Wa yaghfir lakum dzunubakum. Dan Allah akan ampunkan untuk kalian dosa-dosa kalian. Zunub tuan ya, Allah tak kata zambun, zanbani, tapi Allah kata zunub. Bukan satu dosa, bukan 2 dosa, tapi berdosa-dosa kita itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini kempen ya tuan-tuan ya. Saya ada di-sharekan oleh seorang jemaah dari Saujana Utama ya. Kita ada slot pengajian kuliah duha di situ. Jadi ketua muslimat di situ tu berprofesi sebagai driver van. Dia ada 10 biji van sekolah. Jadi dia bawa van dia sendiri untuk salah satu di antara banyak van yang dia ada lah. Satu waktu kita berikan kuliah, kemudian Allah ilhamkan untuk dia tanya. Benda ni tak ada sangkut paut dengan dia pun, sebab dia bawa budak sekolah. Kalau dia nak fikir secara ego, secara ananiah, keakuan ni, buat apa aku sibuk-sibuk nak tanya dekat budak-budak ni? Kan hantar pergi sekolah, ustaz dia, ustazah dia je lah yang ajar, cikgu-cikgu dia lah yang ajar. Aku kan driver van je. Kalau dia nak fikir secara keakuan, secara profesi, bawa van ni buat apa aku nak ngajar dia orang, buat apa nyebut nak tanya dia orang. Tapi tak tuan, dia tanya kat budak-budak ni. Cerita ni kalau budak darjah 1, darjah 2 saya takkan kecoh, saya takkan bising. Tapi sebab yang ditanya budak tingkatan 1, tingkatan 2, saya akan bising, saya akan kepo dengan benda ni sampai saya mati. Dan ini tak masuk akal. Bukan dekat Jepun sana, bukan dekat Korea sana, kat Saujana Utama, sebelah hidung kita je, dekat je. So dia tanya budak-budak ni 2 minggu lepas. Ini berani saya bertanggungjawabkan, ada audionya, ada catatan dalam WhatsApp yang dia dah reportkan kat kita. Dia rakam benda tu atas dashboard van dia. Dia tanya, saja dia tanya, korang budak-budak, dia tanya ni, korang baca selawat kat atas Nabi tak? Tahu tak selawat kat atas Nabi? Tahu pakcik. Dia tahu macam tu. Cuba pakcik nak dengar. Diorang bacalah tuan. Apa yang diorang baca? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Acik ni rasa budak-budak ni prank dia tau. Betul ke ni kan? Kemudian dia cakap, korang dah 13 tahun tau, 14 tahun. Level 13 tahun, 14 tahun dalam dunia kita sekarang ni semua dah akil balik, biiznillah, insyaAllah. Paling tidak mumayyiz lah. Mereka tu dah tahu yang betul dan juga yang salah. So kakak ni tanya, korang sembahyang tak? Sembahyang. Yang kita syukur sangat part ni. Bila dia kata sembahyang, so cuba korang baca tahiyat. Baca at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah sampai innaka hamidum majid, settle. Kemudian dia tanya balik, antara yang banyak-banyak korang baca tu tadi, mana satu yang selawat? Rupa-rupanya tuan tu bukan prank. Betul-betul anak-anak kita blur. Dia orang tak tahu selawat tu macam mana dia nak bezakan antara selawat dengan tasbih. Tahun 2022 tuan, 1444 Hijriah punya Maulidur Rasul. Berapa puluh tahun kita sambut Maulidur Rasul. Dah nak mati dah semua kita ni. Sanggup tak menghadap Rasulullah SAW dengan zuriat sekarang ini yang tak tahu kalau anaknya itu, yang anak yang dijaga itu tak tahu lagi selawat ke atas Rasulullah SAW. Jangan anggap ni benda kecil tuan-tuan. Yang tak solat lagi banyak. Kalau ini benda super simple tuan-tuan ni, hadis-hadis berkaitan fadilah salawat ke atas Rasulullah itu takkan ada. Ulama senusantara takkan ambil satu ayat daripada surah dari surah ayat yang ke-56, daripada surah apa tu? Innallaha wa malaikatahu tu. Surah apa tu? Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ayat ke-56 itu. Allah dan juga para malaikatnya semua selawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang ngaku diri kalian itu beriman, selawatlah ke atasnya dengan salam yang sempurna. Kalau itu benda yang super ringan, benda yang tak ada apa-apa, tak ada keluar perintah ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Jangan anggap ini benda kecil. At-Tabrani pun memberitahu kepada kita apa dia? Kalau siapa yang banyak di antara kalian bersolat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia yang paling dekat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara utama tuan-tuan, kat situ ustaz-ustaznya yang tahu banyak.
Penasyid-penasyid yang power pun banyak. Siapalah di antara kita tak tahu, walaupun kita bukan kaki nasyid, penasyid nama UNIC kita pernah kenal. Penasyid nama Intim, ramai di antara personil mereka tinggal kat sana. Kemudian ustaz-ustaz yang power, di antaranya apa? Ustaz Zul Ramli. Hari ni hari Jumaat, petang ni kita boleh dengar suara dia kalau dia ada dekat Usrah Nurani Radio Aikim pun duduk kat sana. Bukan kita nak salahkan ustaznya dah ajak kempen untuk salawat ke atas Nabi. Bukan kita nak salahkan penasyidnya, dengan suara diorang yang merdu, diorang dah rekod dah untuk salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang tuan-tuan, kalau zuriat kita ini masih banyak yang tak tahu salawat ke atas Nabi, letakkan kesalahan tu pada diri kita masing-masing tuan-tuan. Cuba balik ini tanya pada mereka. Kalau mereka itu dah tahu salawat ke atas Nabi itu apa, salawat ke atas Nabi ni tak payah pening kepala ni. Salawat ke atas Nabi itu apa? Tuan-tuan ni, kalau diorang dah tahu, jadikan anak mereka, anak-anak kita ini memiliki jiwa seorang da'i yang ingin menyampaikan tabligh, yang ingin menyampaikan, ajak orang untuk tahu kalau selawat Nabi itu apa. Rasa macam tak logik tuan-tuan ya. Ini benda yang kita perlu sampaikan. Tazkirah seperti ini kita kena sampaikan tahun 2022 ya, macam tak logik, tapi itu adalah hakikat tuan-tuan. Jadi sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu selawat ke atas Nabi itu benda yang paling basic. Macam kita lah, kalau kita bawa kereta, benda paling basic itu apa bawa keretanya? Tahu nak tekan minyak, tahu nak tekan brake, tu paling basic lah paling tidak. Kalau kita nak masak, benda paling basic tu apa dia? Benda yang untuk dimasak tu lah. Ada bawangnya, ada benda untuk tumisnya, ada dia punya kualinya. Kalau berpakaian, benda yang paling basic untuk orang Islam tu apa? Kita tahu yang laki-laki sampai tertutup dia punya lutut, kemudian sampai ke pusat itu pun tertutup juga. Itu benda yang paling basic. Anak kita tak tahu sembahyang tasbih tu apa. Anak-anak kita tak tahu rupa-rupanya dalam i'tidal ada bacaan yang berebut malaikat nak catat dia punya pahala. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, dia orang tak tahu tu apa. Tak apalah, tak tahu tu. Yang penting at least salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benda ni banyak dah boleh kita jumpa. Sebab tu tuan-tuan tak pelik bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Sayyidina Ali karamallahu wajhah menyampaikan kepada kita satu hadis yang berbunyi, al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya atau kama qala. Korang nak kenal tak orang yang kedekut tu siapa? Orang yang kedekut tu bila dia sebutkan ke atasnya namaku tapi dia malas selawat ke atasku, itu orang bakhil. Poyo belagak, dah boleh dapat pahala senang-senang, Allah boleh selawat ke atas dia, tapi dia tak ajak dia untuk selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu poyo habis. Sebab tuan-tuan, terpaksa kita pakai kalimat ini ya, kalimat yang paling mudah. Belagak gila umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak mengharapkan air dari telaga Kautsar, nak mengharapkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi tak alert langsung bila nama nabinya itu dibunyikan. Nah, itu macam mana? Saya dulu, Pak Kiai saya, Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal, kalau kat pondok dulu, santri-santrinya yang beribu orang diucapkan ke atas mereka ini, di contoh ketika sampaikan kuliah umum, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, kemudian tak ada respon dari anak-anak sallallahu alaihi wasallam dengan semangat. Bahasa marahnya tuan, goblok, keluar macam tu. Tapi itu soal cinta, faham goblok tuan? Boleh tengok dia masuk dia. Goblok tu apa? Goblok. Kalian apa dia kata? Apa biadab kamu ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam mana? Masih muda tapi lembik dengan nabinya. Itu diingatkan. Jadi tak aneh jugalah bila ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbunyi seperti ini. Dan ini masyhur. Saya fikir tuan-tuan semuanya pun dah hafal hadis ini. Apa dia? Berkaitan pahala selawat. Man salla alayya wahidah sallallahu alaihi ashran. Automatik kita dah hafalkan. Hadis ini pelik tuan. Peliknya mana? Dia macam terbalik. Sepatutnya kita yang mengharapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengharapkan minuman dari telaga Kautsar itu, hadis ini kalau dia nak bunyi yang sebetulnya macam ni, man salla alayya ashrah sallallahu alaihi wahidan. Siapa yang berselawat ke atasku 10, Allah akan bagi untuk dia pahala satu selawat. Tuan-tuan nak berkira ke dengan Nabi? Kalau dah cinta kena sebut banyak kan?
Kalau dah sayang kena sebut banyak, kena ulang banyak kali. Setakat kita baca 10 kemudian diberikan kepada kita 1 pahala daripada 10 selawat kita, kan tak ada benda. Sebab kita sayang Rasulullah. Tapi sebab Rasulullah tu tahu akhir zaman umat itu malas betul selawat ke atas Nabi, jadilah hadis tadi itu terbalik. Okay. Tuan-tuan jangan lurus sangat kata saya menyalahkan hadis ini, perawi hadis ni. Tak, ini cuma kiasan saja agar kita boleh berfikir. Jadilah hadis itu berbunyi, man salla alayya wahidah sallallahu alaihi wasallam. Yang berselawat ke atasku 1, Allah akan balas balik untuk dia pahala 10 selawat. Seolah-olah Rasulullah tu cakap dengan kita macam ni, umatku, tak payahlah selawat ke atasku 10 kali, nanti engkau haus, nanti engkau penat, nanti waktu engkau yang berharga tu habis hanya untuk selawat ke atas aku. Tak payah 10 kali sayang, tak payah banyak tu 10 kali, sekali cukup, nanti Allah akan bagi pada kalian pahala 10 selawat. Macam mana tuan rasanya? Nabi tu tak payah banyak-banyak lah. Aku tahu korang sibuk dengan korang punya urusan, sibuk dengan dunia korang, sekali cukup sayang, nanti wallahi Allah akan bagi pada kalian pahala 10 selawat. Jadi tuan-tuan macam mana? Jadi anak-anak kita haruslah diajak kempen itu, ikut pada kita kreativiti orang tuanya. Jom anak-anak kita naik kereta, kita selawat dulu, lepas ni korang layanlah handphone korang. Dan kita sebagai orang tua, sebelum kita tekan kita punya cop jari ni untuk buka kita punya handphone, tengok apa-apa sajalah sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Disiplinkan diri kita untuk selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan sekalian, benda ini bukan kita bangga kita share pada tuan. Anak-anak form 1, form 2 tak tahu, tapi terpaksa kita sampaikan sebagai bentuk kalau kita ini cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak redha kalau anak-anak kita tak tahu selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya share pada tuan-tuan sebagai bahan tazkirah, bahan peringatan. Saya tahu ini dirakam dan saya berani katakan seperti ini sebab memang saya boleh buktikan omongan ini tuan-tuan dengan audionya dan juga teks yang ada pada saya yang direport oleh kakak daripada sarjana utama yang berprofesi sebagai driver van itu. Tuan-tuan, ini saya sampaikan sekali lagi atas dasar kita cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So saya fikir doa tadi cantik. Kalau boleh amal, amal, tak boleh amal, kita tahu dia punya makna saja. Apa dia? Allahumma urzuqna mutaba'ata sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, rezekikan pada aku agar aku dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tayyib tuan-tuan, wallahu taala alam. Yang baik itu datang dari Allah, yang tak betul datang dari kelemahan saya. Masih 5 minit. Okey, masih 5 minit, alhamdulillah. Saya takut lajak. Kita 1-2 minit ya. Jadi sebelum selesai ni, ada benda yang saya nak share juga pada tuan-tuan. Ya, benda yang saya nak share pada tuan-tuan berkaitan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, orang yang sama sebelum dia report pada saya kes budak-budak yang tak tahu nak bezakan selawat ke atas Nabi itu apa, 3 minggu ataupun 4 minggu sebelum tu dia ada message pada saya juga, voice message dia. Ini beberapa kali saya share. Mungkin waktu saya gantikan kuliah Ustaz Tunggul Wahidin, saya ada share benda ni. Tahu-tahu dia share kat saya satu audio waktu dia bawa anak-anak bawa van ni. Dia tanya pada dia orang, pada anak-anak ni, anak-anakku, anak-anak, korang tahu tak doa kepada orang tua tu macam mana? Ini start dia. Lepas tu dia respon oleh anak-anak ni, kita orang baca yang bahasa Melayu punya cik, gitu. Oh, baca yang bahasa Melayu, okey tak apa, acik nak dengar. Bila dia kata acik nak dengar tu, elok budak-budak satu van tu pas-pas kat keliling dia. Kau baca, kau baca, kau baca, kau baca, kau baca. Budak 13 tahun, 14 tahun ini. Tuan-tuan, sekarang kita rasa kita power lah, kita tak dapatkan apa, kita tak dapat doa daripada anak-anak kita. Itu sekarang tak apa, makan dia aku yang support, rumah dia aku yang bagi, kereta semua aku yang bagi kat dia, sekolah semua makan, pakai semua untuk dia orang daripada aku. Setakat doa Rabbighfirli wa liwalidayya, apa benda sangat lah. Itu sekarang. Tahu apa warisan Rasulullah SAW untuk kita, yang semua pun di antara kita dah tahu? Punyalah beribu benda Rasulullah boleh wasiatkan. Ada benda yang mudah Rasulullah boleh cakap. Apa dia? Waladun salihun yad'ulah, yang boleh cover kita dekat alam sana. Kalau kita dah tak boleh nak beramal apa segala macam, doa daripada anak yang soleh, tuan-tuan.
So benda ini jadi juga benda yang samalah. Sebelum kes selawat ke atas Nabi ni, jauh hari dulu dia dah share kat saya, anak-anak kita tak tahu Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, tuan-tuan ya. Kalau kita dah pindah alam, barulah kita tahu betapa kita ini mengharapkan doa daripada orang tua kita. Ada jaminan ke tuan-tuan kalau tak didoakan oleh anak kita boleh masuk mimpi anak kita? Cakap buat muka kesian, lepas tu datang kat diorang, tolonglah doakan mak abah. Siapa yang dah ditinggal mak bapak kemudian pernah diimpikan oleh orang tua bagi tahu? Ada tak Pak Tunggul kat sini ya? Bapak saya ada kat sini. Pernah keluar satu kalimat daripada bapak saya. Pernah sekali ya. Entah dia ingat ke tak ingat. Satu waktu dia cakap apa dengan mak saya, Derek, aku kok rak pernah ditekani karo buneo. Macam tu lebih kurang. Derek, itu nama mak saya, aku ni kenapa ya tak pernah didatangi oleh ibu selepas dia itu meninggal? Tapi mak saya jawab best, tak apalah mas tu abang kan dah doakan selalu sebelum kuliah kita hadiahkan Fatihah, dalam solat kita hadiahkan Fatihah. Itu kes dah 6 tahun kena tinggal tau, sekali pun tak pernah masuk dalam mimpi. Saya nak tanya pada tuan-tuan, kotlah kita sekarang tak tekankan benda ni pada anak-anak, tak perlu doa pada orang tua, tak penting sangat benda tu. Yang penting korang nanti kerja apa, result korang macam mana, itu penting. Tapi setakat doa ni tak apalah. InsyaAllah boleh harap pada amal abah ataupun mak. Rasa-rasa boleh tak boleh masuk dalam mimpi anak-anak kita? Itu je pertanyaan. Kalau dapat jaminan tak dapat doa daripada anak tapi kita boleh masuk mimpi, okey, tak apa, go on. Tapi rasa-rasa tak ada jaminan kita ni tak boleh masuk dalam mimpi, ingatkan pada anak-anak kita untuk doakan kita. Start daripada sekarang tuan-tuan. Umur 13 tahun 14 tahun dia orang dah hafal semua lagu. Korea tak suruh dia orang hafal pun dia orang tahu. Lagu orang putih, rukun negara, apa segala macam dia orang tahu. So saya share benda ni individu yang sama report pada saya akan dua perkara yang sebenarnya kita rasa tak logik. Tahun 2022 kita nak sharekan benda ni minta-minta kita termasuk di antara umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cinta pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekecil apapun sunnah itu yang ditinggalkan untuk kita, biar kita dapat berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.